Kopi vosen tabi Malaysia Madani mempai kodego izo dimna Michael dat abal ai kadazan dongo sebab diti tada ko onom ko podom tahu Wuhan ko tu 2022 ngo podom apat. Su ono tuhun mogi gizon hobi no it kinezaron habus kadazan do papanau penisan ko dasan do semonu tu manut timpu. No bos di Montili Science Technology om Inovasi Datu Dr. Muhammad Arifin Muhammad Arif opon solino moy do kanu papapanau ko pengusapan ko paguhu so pamanung no koy magon kakandai onuh no poh tolu. Natubungan idatu Dr. Muhammad Arifin manggagano abal di kapas pinapatimpun babzan dumot penisan bato idhintun kesenian Islam membakut. Saya harap dapat sambutan yang baik daripada masyarakat karena dia diadakan selama 4 hari dan saya yakin dengan pengenalan kesedaran-kesedaran yang diberikan dan pemakluman-pemakluman yang disampaikan oleh pemimpin-pemimpin kampung, saya harap mereka akan dapat beramai-ramai datang untuk pemeriksaan ini. Ababasan Nazur Kementerian Kehidupan mempai sekadai Konsol Bato Kebangsaan makna diti kita dewan menakadai tuhun ginemuan menghion keketuan kehidupan supaya ke menghion timpunan telur bato. Memang bilang orang kalau program macam ni memang berbayar kan, tapi kalau kita datang program macam ni ia free. Lepas tu untuk kesihatan kita lah. Memang baiklah program macam ni kan, kalau boleh diadakan setiap tahun kan. Dia macam menyedarkan kita berapa pentingnya kita kena mencek kesihatan kita dari masa ke masalah. Sebab dengan pemakanan kita, dengan pollution semua, jadi kita program ni diadakan begini secara jelajah kan, so why not kita ambil chance ni untuk buat pemeriksaan. Kita datang untuk mengikuti ini saringan kanser mammogram semua servikan. Memang bagus. Kalau boleh macam tiap-tiap berapa tahun dia kasih teruskanlah kan, lagi bagus. Hobi 200 tahun pasai membakut nakano kawalan maza ababazan iti. Patihambuson da pavakason pisa kadazan kemohigan pihatan toh pogun papagompit Malaysia pogun molikan Australia maza exercise keris strike bogisan ko duvong pedom sizam duvong ibu duvong pedom apat no bos di Panglima Susumangod Tinda General Tan Sri Muhammad Hafizuddin Jantan exercise dino no pangapa pakito da opulokis o pisa kadazan toh pogun do papoing kawas kavakasan pemolotian kepetonda na Susumangod di ho sondi. Keponjolan exercise mogisu suvai kekuasaan di Honoginga manako na lantagazo hobinotin mungan Susumangot Malaysia mazapyo puvan kebahan toihan teknologi kababagu. Exercise di tinga manak nogi kesifatan kuma Susumangot Tinda Malaysia dumungiho menginvasi ketumbazan nogi kepokyunuan bakang don Susumangot iko sudong tumanut timpu. No bos di Tan Sri Muhammad Hafizuddin mempai kebuon tagazo teknologi kosimbanon pososo hi operasi exercise miagaditi kiguno dapat tihombuson sebagi impon mentok opisol pu Susumangot Tinda dokot tihombus katan aba magisusuvai teknologi kavavagu. Pinapanaw exercise keris strike it posohi Kota Belut simpang langkon matunggong tuminimpun mantad di ko dubang penembahu Wuhan ko onom nakatahib nopusan id sikwati kudat. Pulis minanan sunghun kusay kikotumbazan nokogompit kinantakan maggaw son tinimungan mamaguno dango det pinonukuan it isohamin it papar di tadaw ko duvoh nakatahib. Doit pinonukuan ko ang hobi jam ko bahu tohungapod dongo subab diho tinan dongo sudap diho tinano kusay ki umulapat ngopodom 2 taon diho miampay komatan pinanakaw kampay kulita ginuno daw sinapang tinodo sondi. No bos di Mohoingon pulis uvang Pinampang Superintendent Sammy Newton do kumalit kapabalan it Pinampang kinagakaman no po dino nga mantad no doluputan inotoy mo mantad di pinaposogu di ontok opodom onom Wuhan ko onom nakatahib kogampit kinantakan manakaw id iso kaday serbaneka id Pinampang. Hasil soal siasat terhadap suspek atau tangkapan kita percaya bahawa ada 4 lagi kes rompakan yang dilakukan oleh suspek yang mana 1 di Pinampang, 2 di daerah KK dan 1 di Keningau.
Untuk pengetahuan rakan-rakan media, modus operandi suspek adalah samun berkumpulan dengan menggunakan senjata. Inatantaman din nga kiba duvo rekod kalatan nakatahip tumanut section podom himo bingkung iso bingkung akta dada kahigaganan podom sizam himo nga podom duvo section atus onom nga pod kanun kaundasan. Asil punisan vaik sobu noihan do mga kan isido dadah kavo syabu. Maso no pulis magasusunghun pavago koluang disido iaw po nagakom. So izukono kinantakan dino tumanot section tungatus sizam nga podom himo tahungatus sizam nga podom tu kanun kondasan section akta sinampang podom sizam onom nga pod tu kisangano sinapang pinulu do aiso lisin. Kakalpo sa bakwangan taba kaganan musculoskeletal MSK kinozonon muntok mamagunop kapagkunuan kotoynan kinozonon. Nobos di mahoingon taba radiology hamin pangusapan Queen Elizabeth HQE Dr. Fatima Husin babay no diti kotoynan diho humansan kozo kumataba mantat semenanjung. Gisombay no diti sabah kiva songhuno taba dot kaganan na radiology MSK it HQE. Mantad diho unsubon hobi ginumu manonoy na pangusapan, kampay susumikul pangusapan, it pagunditi, da magano kabahan kaganan pamagambalan radiology, hobi no MSK. I hope dengan adanya ni course conference, kita akan dapat lebih banyak exposure, lebih ramai orang berminat. Sebab ini akan memberikan lagi bagus servis lah, meningkatkan perkhidmatan, meningkatkan perkhidmatan kepada pasien. No tubungan do kapabalan ni Dr. Fatima di kahapas pitubungan pamagambalan musculoskeletal pagun Sabah ikumo iso 2024 it kota Kinabalu. Babay no diti Sabah kiva tu hamin pangusapan taba sabiabi dinot iva misin pamagambalan tomografi mamaguno computer CT scan. Namot misin no kamoy papapasangon it hamin pangusapan buffet kota Marudu daaw no ahait. So ginumusay buatus ono mo padam iso maguguntob minta tamong dono pihimontok papapana paguntabantoy ko banci pertanian duvang padam apat ida Sabah tuminimpun di ko tu vuhan ko tu gisom ko tohong padam iso vuhan ko opot mikot papagompit 200 padam bahong ngaybu kinazanon pamutanaman. No bos di patunut perangkaan Sabah Muhammad Amri Idris izyo ino ko gompit doit paguntaban diho pagkunuan manak sa kaday miampay manak ko poyhan totopot moy do panaw paguntaban miampay kapoyhan totopot. Kadisido bogizan pamutanaman pogun Sabah manakaday podom himo titik 200 kosunizon KDNK. Dari segi penduduk bekerjanya, dia akan melibatkan seramai 505,000 penduduk bekerja Sabah yang terlibat dalam sektor pertanian. Dan inilah menunjukkan bahawa Sabah ini dari segi pertaniannya sangat rapat dengan orang kata apa dari segi penduduk itu sendirilah. Sebab kalau kita lihat, kalau dari segi penduduk bekerja Sabah dalam 1.8 juta, tapi kalau pertanian dalam 500,000, kita nampak hampir 1/3 lah yang akan terlibat dalam sektor pertanian itu sendiri. Natubungan do kapabalan i Muhammad Amri di kapas timpu permukiman banci pemutanaman 2024 miampai ejen pemutanaman uvang itawaw. Namot dinon bos di pupaliman tawaw datu lo sufui kiguno paguntaban no komoy muntokoy maganan takanon do mantad no do kinoing kabason ginumutuhun kabohingkangan kakuangan panakan takanon vinoon. Saya harap melalui ini data banjian ni kita boleh meneliti dan mendapat itu data yang tepat dan supaya kita boleh menentukan khususnya di Sabah kawasan mana yang sesuai untuk ini penanam tersebut. Muntok bogisan tawaw sugin mo atus duvangapod mo guguntob minta tamong dono pihi miampay tuhongapod ngoybuh tizanon pamutanaman kagumpit doit paguntaban no komoy. Koysa nikatan penulis Sabah IPS papahombu sa Monodo Isobuk Sindi Pembida muntok di mahoingon tagazo paguna Sabah tun Dr. Juhar Datuk Mahirudin Sinawan toh Puan Norliratan Sri RM Jasni. Ponjulan inodet babazan pangangakan paguna Sabah it kota Kinabalu kapyondot tadaw kinahodion di mahoingon tagazo paguna Sabah taon diti.
Nok bos di mohongon iso IPS awang Muiz awang Marusin atag IPS diho nakano kasagan ditun Dr. Johar. Tun telah berkenan kepada cadangan yang kedua iaitu satu deklamasi puisi yang nanti akan segera diadakan. Pertama deklamasi puisi tadi, kedua ialah penerbitan antologi puisi yang nanti puisinya ditulis oleh penulis Sabah. Natubungan ni awang Muiz do magaganu abal di kahapas tuminom buhui kapantangan kumali tunjuhar it Istana Seri Kinabalu. Gisom do baino diti, IPS ikiwa atus duwang padam himo pu poin legistol nakapanupu hobi opod book atus sindi susuzan tanibo. Au i otopoto tondos kiva pokaka mamamay na Sabah FC do moginduan tinmungan nakomoy di kahapas mamamayn bogisan sumunsung nudal Ramon Machado minogiduan do tinmungan diho. No bos di mahangon mahuda diho Datu Ong Kim Sui iva kan sananta gazo do kiva mamamayn kababagu i kapavakas do squad badak diho. Ya, buat para peminat ataupun penyokong Sabah FC, kebelakangan ini kita lihat banyak yang kekurangan. Namun liga masih lagi baru ya. Dan dengan isu Ramon telah kita ketahui dan saya percaya tak ada lagi pemain yang akan keluar, kemungkinan ada pemain yang akan masuk. Dan kemungkinan kita ada berita-berita yang lebih positif selepas ini. Pinosoto di Datu Kim Sui dat pitubungan kapabalan it Kota Kinabalu tumihombus o Sabah FC dat tumaguvang Liga Super ikakalit nazatan timpunon. Namun dihon bos di monijol tinmungan Rafi Robert ahal nakotong kapaguditi imin bos donaha o Sabah FC dat duvo pihavanan huminavan do Terengganu FC dat pihavanan Piala FA do sabab nodo kinahuntanan pembalazan gaji na pangaaw otopot. Sebenarnya saya tidak ada kuasa untuk memperjelaskan isu gaji. Cuma saya sebagai pengurus pasukan bertanggungjawab untuk memperjelaskan bahawa puncak kekalahan itu tidak ada kena mengena dengan tunggakan gaji yang diviralkan. Ahansani Rafi moido ahal miaga diho ono dipimbasan pokyonon monono kodung mi anangan do tumihombus menak sekodung kumas kuat badak. Ingka kapodivagwiti abal kay kadazan do baino diti sumusut hapasiti abal dongo subab Sarawak. Izodimna Michael dari sungai hingga segera Palestin pasti merdeka. Kopi Vosian. Rasai kemeriahan segalanya Felda. Sempena perasmian Hari Peneroka Felda 2024 yang akan disempurnakan oleh Perdana Menteri Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim secara langsung dari Maeb Serdang Ahad 14 Julai 2024 pukul 10.05 pagi di TV1 saluran berita RTM dan RTM Klik.
Merik tapi basah ngagai semua bala kita ti seruran bergulai ngau kami ba Aiban dipancar terus hari studio BRTM Kuching Aiban Sarito hari 6 13 hari bulan 7 bergulai ngau aku Monica Gary. Kita ngepun ke Aiban ngau berita tu. Sarawak dekat majak nguasa bahasa Inggeris sebab perkara pelajar dikenal menentu ke nembiak Sarawak Landia genak bahasa kedua menua tu. Maksud ke Jakut tu buat lebuhan nutup simposium pendidikan bahasa Inggeris Sarawak SELES 2024 di Kuching. Sapit Menteri Pelajar Inovasi dengan Pemangsang Bakat Sarawak MEITD Datuk Dr. Anwar Rapai Mada tajak Sarawak suar dipejah sekedar orang ke Tegal polisi ngenak bahasa Inggeris. Tang menua tu hendak dekat ngalah Kediri ke Tegal isunya. Kelimpah hari ngelatih ke bahasa kebangsaan pengelandiak berdalam bahasa Inggeris megak berguna benar. Dikenak nentu ke Sarawak nak tinggal hari arus pemangsang dunia kelebih lagi bab bidang pelajar, ekonomi, enggau teknologi. Nya alai Perintah Sarawak udah berjalai ke mayu bengkai inisiatif pemangsang bahasa Inggeris kelebih lagi bab perkara pelajar ngambil ke Balan Nembiak Sarawak Landiak ninga maca nulis enggau bercakap ngenak bahasa English. Sarawak dengan MEITD BCRT dekat berjalai ke Highly Immersive Program ke ditumbuh upis Menteri Pelajar Malaysia pada tahun 2016 subak dikenak ngemangsang ke infrastruktur serta perengka kena merangsang nembiak di menua ngenak bahasa Inggeris enggau mana lagi. Berbaknya lebih 150 ikut pemesai pelajar, pengajar serta pemekuh akademik bisik ngau SELES 2024 ke diatur upis pelajar menua Sarawak MEITD ngau National Geographic Learning kena 9 ngagai 12 hari bulan 7 tu. Tabung Ekonomi Gagasan Anak Sarawak tegas nerus ke pengawak ngemangsang ke modal Mensia Sarawak dengan program ti relevan dikenak ngemangsang ke komuniti di menua tu. Sapit Menteri Pengangkut Sarawak Datuk Dr. Jerip Susil Mada ke pemangsang komuniti tegas komuniti inovatif learning udah diberi tangkuk pengawak mantuk ngemangsang ke modal Mensia ngenak pelajar sains, teknologi, kejuruteraan enggau matematik STEM, pelajar ngau latihan teknikal enggau vocational TVET serta inovasi digital. Pengawak tu kena mantuk nyediakan raban nembiak kelebih lagi di menua pesisir lebuh napik revolusi industri IR 4.0 serta nyemelak ketikas penauk digital bak orang di Menggeri enggau menua pesisir. Ia madaka bidang pelajarnya berguna benar kena tentu ke rebak dudi oleh niri negeri menua Malaysia ngau mana. Lalu semua orang bisik hak nguliah ke pelajar ti cukup ke penyamai sidak jemaah ila. Ia maksud ke Jakarta maya berjadi ke Karnival Jerayawara Project of Dream Realize Pro DR Roadshow siri ke-9 Perilih Siburan. Ia kelalunya di Adun Mambong serta sapit Chairman Upis Amanah Tegas Madaka pantuk kecukup bersaing ngagai ekonomi ti tegap ianya ngembuat mayu macam hasil ekonomi ngau pengerja pengawak di Landia serta tinggi pelajar. Nya alai Perintah Sarawak udah berjalai ke mayu inisiatif kena nentu ke semua orang boleh nampung pelajar ngagai tikas ke tinggi agi. Pansiak dekat di pejalai ngau undang-undang dekat diletak ngagai rakyat menua luar ti mekuah pengawak perubat bula engau nada lesen serta endak bertauliah di menua tu. Sapit Menteri Pengerai Datuk Lukanisman Awang Sauni Mada perkaranya dekat dibaik ngagai aum pasca kabinet ngambil agensi ti bertanggungjawab berjalai ke pansiak ti silia. Undang-undang dekat diletak labas sidak tu dipelabak berjalai ke pengawak ngau nadai lesen. Ia maksud ke Jakarta ngagai pengarang berita udah dibejadi ke Kongres ASEAN ke-13 engau Kongres Pengerai Perak ke-10 di Ipoh. Dulu agi hari tu kerempung Mensia Raban Bangsa Antarabangsa Malaysia MHO ngansak KKM berjalai ke pansiak engau lengkas ngagai sidak pemekuah pengawak perubat bula. Ti dipelabak ke rakyat menua luar engau premis kecantikan ke diempu sidak tu ke dibuka di Kuala Lumpur enggau Johor. Setiausaha Agung MHO Dato' Isyamuddin Hashim Mada tu berindik risiko induk tiba putong tusu enggau bayar RM3,400 kena 21 hari bulan 6 tahun 2022 bisnis sakit udah dikena tipu berputung bak palan servis perubat estetik kena ada lesen ketegal tertarik hati ngau iklan bak media ramah. Kes denggi diripot ke majak nambah ngagai 2,805 kes bak minggu epidemiologi ke-27 ME27 ianya ke bagi timpuah 30 hari bulan 6 nyentuk ke 6 hari bulan 7 entik dibanding ke 2,788 kes bak minggu sebelumnya lalu bisik 5 kes pemati ke Tegal denggi.
Kepala Direktor Pengerai Datuk Dr. Muhammad Razi Abu Hassan madahkan kumulatif kes denggi diripotkan naka ME 27 ianya 78,068 kes untuk dibanding ke 61,545 kes bak timbuh kesama tahun sitik tu kemari. Niti kepenerang berita kemari madahkan 65 kes pemati ketegak denggi bisa diripot ke untuk dibanding ke 42 kes bak timbuh kesama tahun 2023. Dr. Muhammad Razi madaka penyampau palan TBC alai kes tu berampit ke deripot ba ME 27 ianya 86 bengkah palan untuk dibanding ke 78 bengkah bak minggu sebelumnya. Hari penyampaunya 67 bengkah palan diripot ke di Selangor, Negeri Sembilan 6, 5 di Kedah, 3 di Perak, sama 2 di Pulau Pinang serta wilayah Persekutuan Kuala Lumpur Enggau Putrajaya, Enggau Siti di Sarawak. 6 kes surveillance chikungunya bisik dirikut ke bak ME 27 lalu nadai pengelakai chikungunya bak minggunya ngujung ke penyampau kumulatif kes chikungunya nakak ke diatuk bisik 47 kes. Kes surveillance Zika yang madahkan 1,388 sampel darah, 7 sampel air kemik dengan 3 sampel air tulang belakang sudah diperiksa ke alai semuanya ditetapkan negatif. KKM mengharap ke Mensia Mayu majak berjalai ke pengawak ngigak dengan munas kapalan alai nyamuk berteluk baluar rumah habis nadai 10 minit sekali seminggu. Pengamah 2 sungai dibagi benua miri ngau 2 di muka hanya sungai Darau ngau sungai Matunya ketegal gaya rampak menua tanah kerapa ting ujung ke airnya dicelum. Sapik Menteri Langgur Pemansang Negeri Pengatur Tanah ngau rampak menua Datuk Len Talif Saleh Mada tajak penanggulnya ukai ketegal industri tau ke Mensia tang 2 bengkah sungainya bak kategori kamah tikas 4. Kalau kita lihat dari segi BOD dan COD memang teruk jugalah, tapi bukan dari segi masalah dari segi pencemaran man-made Parman. Some of them are really natural. Kalau di Darul lah memang, kalau di Matu lah, kalau Sungai Miri pun sama juga. Kawasan tanah gambut. Tanah gambut. Memang hitam. To clean it, you take a relationship. Ia maksud ke Jakotok Maya dipinta ngenang penerang Ari Sapik Menteri Besar Datuk Seri Fadilah Yusof timadahkan 2 sungainya kamah. Dulu agi hari tu ia bisa nutup bengkel pendidikan alam sekitar ungkup guru penasihat Kelab Pencinta Alam Sekitar peringkat Sarawak di Serian. Berbaknya ia madaka pengawak ngelasi sungai Tikamah di Sarawak, nyengkau padungan Sungai Bedil ngau Sungai Bintangur benung dipejalai ke. Tu nyengkau meresi air ke udah dikena sebedar dilepas ngagai sungai. Sarawak bisi benar pengarap fasiliti lumbak ngamain ke guna pekik lumbak ngamain Malaysia ke-21 yang kaum 4 padang ke benung di Seruri oleh tembuk. Nitia ketimpuah ngambil bisi alai atlet berlatih nyedia ke diri sebedau berpekit. Sapik Menteri Nembiak Lumbak ngamain serta pembansang Urang Dagang Sarawak Datuk Gera Rentap Jabu madaka fasiliti tu ianya litar berbasikal BMX, stadium hoki, padang kriket engau padang memanah. Ia kemegak Chief di Mission Kontijen Sarawak madahkan palanyak bisik lawan mimik di Seruri ketegal gaya ariti endak mana. Kerana unfortunately bulan Julai ini hujan terlalu banyak. So I'm also meeting meteorological punya director dalam minggu depan untuk mendapatkan pandangan daripada mereka dan untuk mereka memberikan kita nasihat bagaimana cuaca hujan. Ini kita paksa perlukan planning juga. Ia maksud ke Jakoto ngagai pengarang berita udah tingabas fasiliti ke Nur Ngatur Pekik Sukma bak stadium tertutup Kota Semerahan. Ia madahkan sidak seruran matau gaya pemansang pengawak nyeruri fasiliti ke guna Pekik Sukma tu ila. 2 bangsa main di Pekik ke dibagi benua Semerahan ianya catur berdewan Jubli UiTM Semerahan ngau futsal di stadium tertutup Kota Semerahan. Kepemansang lumbak ngemain serta engai ngelebu bala atlet. Datuk Gerald madaka Sarawak sedia nyalik atlet menua tu ngagai kontingen bukai maya Pekik Sukma kena bulan 8 tu ila. Ia megak Chief Division Kontingen Sarawak Mada nyadi palan alai ngatur pekiknya Sarawak sedia mantu kontingen tik napi penanggul tindak cukup tubuh ngambil acara sukannya endak dikinsil. Ketegal nadai mayu menua enggau ngambil bagi.
Kerana kalau kita lihat atlet kita dah lama training, sekali digugurkan. Ini tak baik untuk sukan negara kan, kita nak mencari pelapis dan atlet untuk Malaysia. Bukan saja dari Sarawak tapi negara lain dan negeri-negeri lain juga. Ditanya pasal acara ti dekat di Kinsil, ia madaka acara ti di Kinsil tu ianya taekwondo, muay thai, ngau angkat berat, laban seminat 3 buah menua tinggal masuk paket tu. Tajak pihak perkaranya berdau diputuskan. Ia megak ngelalu ke penatai Menteri Nembiak Lumba ngau main Hanahyo, ngau pengari bak peringkat perintah besar, bedak gaya pemansang Sarawak lebih nyedia ke diri napi paket sukma sebedau ujung bulan tu. Miri City sedia jadi palan alai ngatur Miri Arts Festival MAF 2024 dekat diatur kena 1-4 hari bulan 8 tu. Direktur Festival Seni Miri Arts Festival 2024 Aziz Saleh madaka manifestasi ngau pengerami seni ti keterubah yang diatur tu dekat ngericah kagi Miri City ngau mayu bengkah pengerami kenarit ati kreativiti ngau budaya ngelingi Pullman Miri Waterfront ngau Miri Times Square. Penelebak pasal seni digital inovatif dekat ditumpuh maya MAF 2024. 7 pengerami itu diatur ia kena negap ke dirinya di platform keberguna benar ngagai ekspresi artistik dipasuk semua orang. Ia maksud ke Jakarta maya au pengarang berita bak upis residen Miri. Kelimpah hari pengawak pemandang ngau pameran seni sama bisi diatur yang ngenatai ke penerang pasal seni ti mana ngagai pengerai runding. Bala artis Ari Menuato ngau antara bangsa megak bisi merindang ba atas panggau kelimpah hari pameran budaya kraft tangan engau pemakai asal. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Engau Seni Pemerintah Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah diadang berjadi ke pengerami itu. Beritanya tadi ngujung ke berita aiban kita ke pagi tu Ari Sungai ke Tasik Palestin dekat Merdeka. Ngau tu aku Monica Gary madah ke diri. Mupuat dulu.